Assalamualaikum, salam sejahtera. Berjumpa lagi kita dalam video kali ini di mana saya akan berkongsi dengan anda semua cara untuk melantik syarikat setiausaha untuk anda yang mendaftar sendiri syarikat senian berhad anda di SSM. Bermula tahun 2017, Akta Syarikat telah membenarkan usahawan untuk menubuhkan syarikat senian berhad mereka tanpa perlu melalui syarikat setiausaha. Cara ini walau bagaimanapun ada kelemahannya, iaitu usahawan perlu memastikan mereka melantik syarikat setiausaha dalam tempoh 30 hari atau kalau tak, mereka boleh dikenakan compound. So, dalam video kali ini, saya akan berkongsi dengan anda macam mana caranya untuk anda melantik syarikat setiausaha. Pertama sekali, anda perlu mendaftar syarikat senian berhad anda melalui portal MyCoid. Bagi anda yang belum pernah menggunakan portal MyCoid, anda perlu verify user at least untuk pertama kali. Selepas siap anda mendaftarkan syarikat anda, anda akan dibekalkan dengan satu notis. Notis tu akan diberikan melalui email kepada anda dan notis berserta dengan username dan password MyCoID anda, anda perlu standby dahulu. Okey. Proses berikutnya, anda perlu mencari syarikat setiausaha pilihan hati anda. Di Malaysia ni, dah banyak sangat syarikat setiausaha yang ada. Terutamanya di Kuala Lumpur dan Selangor ni terlalu ramai lah. Anda boleh pilih je yang mana yang berkenan di hati. Dah bila ramai ni rambang mata lah pula kan. Kalau anda belum lagi mempunyai pilihan syarikat setiausaha anda ataupun kalau anda dah ada pun, anda tetap boleh memilih kami daripada MSIB Corporate Consultancy Senian Berhad sebagai syarikat setiausaha pilihan anda. Okey? Kalau anda berminat, nombor ada tertera di bawah. Dah dapat syarikat setiausaha, anda dah bincang, dah tanya berapa yuran syarikat setiausaha yang dikenakan, berapa yuran pelantikan mereka dikenakan. Ini penting sebabnya supaya anda jelas berapa charge yang dikenakan oleh mereka. Okey, selepas tu anda boleh serahkan notis yang saya sebutkan tadi berserta username dan password kepada mereka untuk mereka uruskan proses untuk melantik mereka sebagai syarikat setiausaha. Dah siap pelantikan, mereka akan bekalkan complete set berserta dengan resolusi untuk buka akaun bank. Complete set tu dan resolusi untuk buka akaun bank, dalam masa yang sama mereka akan membeli sijil syarikat anda daripada SSM. Semua tu sangat penting sebabnya apa saja urusan anda selepas ni memerlukan dokumen tersebut. Okey, so dokumen tu dah dapat bermakna syarikat anda telah siap dan mematuhi akta syarikat sepenuhnya. Walau apa pun, saya sering kali nasihatkan para usahawan, sebenarnya saya tak berapa sarankan anda untuk mendaftarkan sendiri syarikat anda melalui portal MyCoID. Serahkan saja urusan penubuhan syarikat ini kepada syarikat setiausaha, terutamanya mereka yang berpengalaman. Sebab apa saya kata macam tu? Bukan kerana saya seorang setiausaha syarikat, bukan kerana saya mempunyai syarikat setiausaha, bukan, tidak. Ya? Apa yang saya katakan ni disebabkan oleh sebenarnya kos untuk anda menubuhkan sendiri syarikat dengan anda melantik syarikat setiausaha sebenarnya lebih kurang. Kadang-kadang lebih mahal anda menubuhkan sendiri syarikat anda. Yang kedua, untuk anda belajar, kadang-kadang ianya mengambil masa, kadang-kadang ianya mengambil tenaga, kadang-kadang ianya consume anda punya semangat untuk memulakan perniagaan. Elok-elok dah bersemangat, jadi tak semangat lepas ni. So, itulah sebab kenapa saya sarankan sangat anda serahkan saja urusan untuk menubuhkan syarikat ni daripada awal kepada syarikat setiausaha. Tak perlu dah anda nak fikir 30 hari nak lantik syarikat setiausaha. Lebih 30 hari kena compound pula. Okay? So, saya harapkan perkongsian saya dalam video kali ini anda clear, jelas, faham dan membantu anda. Terutamanya bagi anda yang nak mendaftarkan sendiri syarikat senian berhad anda melalui portal MyCoID. Sehingga berjumpa lagi dalam video yang akan datang. Saya Syaiham Ibrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera.